Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13. Anda bersama saya, Huda Nurdin. AJK PAS Pusat, Idris Ahmad optimis mampu mempertahankan kemenangan di kerusi Parlimen Bukit Kantang yang akan ditandinginya pada pilihan raya umum ke-13 ini. Menurutnya, pengalaman bertanding di Dun Cangkat Jering di samping pernah menggalas tugas sebagai Yang di-Pertua PAS kawasan itu selama 2 penggal menyebabkan beliau tidak kekok dengan masyarakat di sini. Anak jati Bukit Kantang itu berkata, rekod baik ahli Parlimen PAS terdahulu iaitu Allahyarham Ustaz Roslan Shahrum sebelum diganti oleh Datuk Seri Muhammad Nizar Jamaluddin dalam perkhidmatannya kepada masyarakat ternyata menjadi penyumbang utama kekuatan sokongan rakyat kepada PAS. Anak kelahiran Sungai Petai itu berkata, kekuatan jentera di semua peringkat terutama pemuda dan muslimat sangat mantap dan mereka sudah melakukan gerak kerja sejak awal lagi. PAS tidak memandang rendah calon yang dikemukakan BN di Johor biarpun percaya ada siri-siri bantahan daripada akar umbi bermula di Parlimen Gelang Patah. Naib Presiden PAS Salahuddin Ayub berkata, barisan calon BN itu perlu dihadapi secara serius oleh calon Pakatan Rakyat dengan menumpukan seluruh gerak kerja semaksimal mungkin. Apa yang penting, kata Salahuddin, kesepaduan Pakatan Rakyat Johor mesti dipertahankan bagi memberi keyakinan kepada rakyat Johor untuk memilih Pakatan Rakyat. Beliau yang optimis tentang kesepaduan dalam BN yang semakin rapuh di negeri itu memberi ruang kepada Pakatan Rakyat untuk menawarkan khidmat terbaik kepada pengundi di Johor. Sekian sahaja dari update PRU 13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami, kami melaporkan dari perspektif sebenar.